kasih try ke customer garlic cream cheese bun and jelly cheesecake. Okey, sedap. Aku rasa cheese dia pekat sedap. Yeah, the texture is good. Also. Nice. Nice and cheesy taste. Sangat sedap, rasa tasty lah, sedap lah. Recommended. Okay, satu garlic cream cheese bun ni RM2.80 je. Harga ni RM8.50 je. Sunlight.